Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Di video kali ini yang direkomendasikan oleh teman-teman kita guys. Di sini kita lihat juga dari TikTok ya, ada judulnya warga asing berkawin dengan perempuan Melayu. Apabila kaum wanita Melayu sendiri membela warga asing. Jadi kenapa sih kita yang ngebahas tentang ini gitu? Mungkin nanti ada bertanya setelah video ini tayang gitu. Ya kita lihat sendiri ya. Masih ada saja orang yang suka menjelek-jelekkan, masih cari kulik-kulik kejelekan yang ada di Indonesia. Tanpa ia sadari dari negara yang ia sanjung-sanjung itu pun masih ada sisi buruknya, masih ada sisi jeleknya. Jadi setiap negara itu guys pasti ada sisi baik dan buruknya. Tidak ada negara yang sempurna. Kalau kalian mencari kesalahan ataupun kejelekan dari negara lain, pasti itu banyak guys. Karena itu pasti ada kejelekan maupun kebaikan di setiap negara. Tapi itulah ya namanya orang yang lagi pansos ya seperti itu. Bukankah kita itu harus saling maklum ataupun saling menghargai ataupun saling menghormati? Tapi demi pansos itu tadi guys, mereka terus cari kejelekan-kejelekan yang ada di Indonesia, lalu mereka tampilkan di channel YouTube mereka. Bukan di sini kita guys mau memperlihatkan kejelekan dari negara tetangga kita, bukan. Tapi di sini kita lihat karena mereka itu beranggapan negara itu adalah negara yang sempurna, seolah-olah tidak ada kesalahan dari negara tersebut. Bahkan seolah-olah orang di sana itu orangnya baik, santun, maupun tidak ada kesalahan sedikit pun. Namun kenyataannya tidak guys, sama aja seperti orang-orang Indonesia gitu. Gak ada bedanya orang-orang yang ada di negara kita dan juga dari negara lain. Pasti ada sisi buruknya. Yang namanya manusia itu guys, gak ada yang sempurna. Pasti pernah berbuat salah maupun khilaf gitu. Dalam video ini pun kalau kalian ingin menanggapi ataupun memberikan komentar, oke, berikan komentar ataupun argumentasi Anda mengenai antara kita yang bernegara bertetanggaan ini, bagaimana caranya kita untuk saling menghormati ataupun saling menghargai. Apakah itu bisa menghilangkan perdebatan di media sosial antara kita semuanya ini? Kalau masih saja ada di antara mereka yang suka mengkulik-kulik kejelekan-kejelekan yang ada di Indonesia, lalu mereka tampilkan di channel YouTube mereka, itu tidak akan berakhir guys perdebatan di media sosial. Pasti kita orang Indonesia tidak akan terima dong negara kita dijelek-jelekkan, direndahkan, diledekin oleh mereka, orang-orang yang pengkhianat, orang-orang yang jahat lah kita katakan, orang-orang yang jolim gitu. Kalau mereka cinta kepada negaranya, mereka tidak akan menjelek-jelekkan ataupun memburuk-burukkan negaranya ke negara lain. Oke lah guys, jangan berlama-lama lagi ya, karena ini kita lihat dari TikTok. Seperti apa videonya, teman-teman mohon maaf ya, mana tahu nanti di dalam video ini ada kataku yang salah yang menyinggung salah satu pihak. Di sini aku mohon maaf, berikan kritik dan saran Anda, insya Allah di video berikutnya akan aku perbaiki. Berikanlah kritik dan sarannya yang baik, oke? Jangan berlama-lama lagi, langsung saja kita react videonya. Ini dia videonya. Saya datang sini, saya niaga. Kalau contoh, Pakistan ni semua tak boleh boleh bagi lesen. Macam Ustaz kata, kahwin tak payahlah bagi. Alibaba lesen. Oh, perempuan Melayu yang berkawin dengan warga asing seharusnya ikut suami balik negaranya. Pakistan. Kalau Pakistan keseluruhan nilai Pakistan. Saya Melayu meniaga. Kalau contoh Bagi dia famous lah, bagi dia famous lah. Keluar ikut dia orang balik negara dia. kenapa ikut negara kau? Sebab Saya tu, negara Malaysia. sebab tu bila negara Malaysia. Sebab tu bila negara Malaysia. Cari bukit bintang okey, no problem. Tak, bukan negara Malaysia. Kenapa dia sisi Tak. tak payah berpindah. Adakah kakak tanya bahawa kalau dia orang balik sini? Saya tak, bila kah? Saya dah bagi akak pun bila. Berapa? Sebelum ni kakak punya umur berapa abang pun? Menurut kalian guys, perbuatan seperti ini resis enggak sih? Macam ni. Mai dah betul. Mai dah tak betul. Mai tanya kat saya. Pasal apa masuk kedai ni? Saya nak tahu pasal apa. Tak betul. Nak beli ayam pergi beli sekarang. Nak beli ayam pergi beli. Tengok dia nak jual. Dia berani jual lah ni. Pergi lah beli. Dia nak tengok. Pergi ya sekarang. Pergi kak. Saya berani. Dia berani jual. Baik. You jual ayam sekarang. Potong jual. Tengok dia dengan nada dia. Tak payah ajar saya. Tak payah ajar saya nada. Pergi.
yang kau ajak, bukan saya. You yang kau ajak. You Astagfirullahaladzim. yang kau ajak. Jangan kata saya kau ajak. Jangan cakap pasal Jangan ni. kata saya kau ajak. You yang kau ajak. Bang Ustaz yang kurang ajar. Ustaz itu. Tak payahlah. You selalu ubah. Awak, you jaga depan ni semua. Alibaba. Ya Allah. Bila lah, saya belum main sini, saya bawa bila. Jangan kau ajak. Alibaba lesen You ni. jangan kau ajak. Main nak Tak tegur yang saya. kurang ajar. Tak payah. You pergi balik. Saya Tak kata yang kita. kurang ajar. Tak payah. You korang ajak. Betul-betul. You muda. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Jom saya bagi tahu kenapa gadis Melayu banyak suka Bangladesh. Ada 5 perkara yang buatkan gadis Melayu suka pada Bangladesh. Yang kelima tu paling perempuan suka. Yang pertama, Bangladesh, seorang yang sangat setia. Oh, Wanita setia. dia mau masa depan terjamin. Jadi Bangla ni dia nampak kalau macam tu dia kerja, masa depan dia terjamin. Banyak mengenai kapek ni, Pakistan kapek ni kahwin duduk dah kampung, termasuk seorang anak menengah tu Pakistan semua. Dah lah segak lagi dia bawa pergi makan, dia pun kata tengok makan gitu hebat Pakistan ni bawa. Sebab itu pemuda-pemuda Melayu ni hamba dengan doa lah. Hamba ingat rahmah hijah tu hamba. No, dia lihat keterjaminan masa depan. Bangla boleh pakai baju kita. Tengok ni. Baju dia boleh pakai baju. Bye. Balik lagi tukar ni baju jangan pakai dah. Lu suka-suka boleh pakai ah. Dua orang tak boleh pakai tau ini baju. Kita orang pakai, dua orang mau pakai. Kenapa nggak boleh? Itu kerja ambil baju lu tahu tak? Bukan senang-senang dua orang boleh pakai. Orang bagi muka semua je orang jejak. Nggak ngerti aku. Ramai tak? Ramai dapat isi betul tak? Betul. Boleh kahwin orang sini tak? Kahwin orang apa? Orang Melayu betul tak? Terus kahwin Melayu. Betul. Suka orang Melayu. Kahwin orang Melayu nak isi betul tak? Betul ke? Kahwin orang Melayu nak isi betul tak? Kahwin orang Melayu nak niaga betul tak? Ada buka kedai betul tak? Ada buka kedai runcit betul tak? Ada Betul-betul semua ada buka ya. kedai makan betul tak? Ada buka kedai kain betul tak? Oh, ini tadi ya. Ustadz yang tadi ya. Kakak buktikan. Keluar! Kau telefon polis saja. Keluar! Tak payah. Ini urusan. Kita tengok kedai Myanmar ni kedai Malaysia. Keluar, Ustaz! Jadi speed, tak ada masalah. Kita keluar! Elok-elok. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita pastikan. Setiap hari kita pastikan kedai ini penuh ditutup. Okey. Kok bisa seperti ini ya? Kayak begaduh gitu ya. Kita pastikan bahawa kedai ini setiap Masalahnya apakah sebesar itu? tahu dan perlu kita akan buktikan. Sekarang ni dia sedang speedkan. Itu Ustadz ya guys. Bukankah Ustadz itu menjadi panutan bagi masyarakat? Sebab tu bila negara Malaysia. Assalamualaikum. Ni ada contoh yang baik kan. Salah satu warga negara Malaysia yang mempertahankan kerakyatan orang asing. Ni dah dia. Ustaz Sofian tu kalau tak ada knowledge, dia tak ada tahu pengetahuan, dia tak akan langgar sembarangnya. Sebab dia tahu undang-undang lah, dia langgar sembarang kan. Untuk benteras orang macam gini. Ni. Untuk Tapi caranya macam agak gini. keras Betul ya. tak kau ada lesen? Tapi kau ada lesen, kau tahu tak undang-undang lesen kau tu kau berniaga apa je yang boleh? Kan? Kau pergi tengok kat undang-undang balik kak kan? Kau jangan sembuh sebabkan sikap-sikap macam kau ni lah kak warga-warga asing yang berniaga kat sini besar kepala kak kan? Semua benda dia nak larung, semua benda dia nak berniaga kak. Ada undang-undang kak. Kau pergi tanyalah kat netizen ni betul tak betul apa aku cakap kan? Kalau kau nak mempertahankan sangat orang warga asing macam ni kak laki kau ke pun kau ikut lah dia orang balik sana kau niaga kat sana. Kalau warga asing kahwin dengan warga tempatan itu kena balik ke tempat negara warga asing tu. Bukan duduk sini mencabar kita membuat perniagaan. Macam mana lesen PBT bagi? Itu kerja PBT bukan kita. Itu bukan kuasa kita. Itulah hidup ni, kenapa perlu kita susah-susahkan hidup kita dengan keadaan orang? Kenapa kita perlu campur tangan urusan orang? Kenapa kita tidak bersetuju dengan kehidupan orang? Itu kehidupan dia lah. Dia hidup macam tu, Allah susun dia tu. Dan kita belajar tauhid, tidak akan berlaku satu yang berlaku.
Semua yang berlaku itu dalam takdir Allah, dalam urus takbir Allah, dalam ketentuan Allah, dalam pilihan Allah. Allah yang uruskan hidup dia. Dia ada tu pun Allah yang adakan dia. Dia hidup sampai sekarang, Allah yang ada. Dia kahwin dengan isteri dia tu pun Allah yang pilih untuk dia. Di tangan jodoh dia. Kenapa kita sibuk dengan jodoh orang? Ada kenapa kita duduk sibuk dengan orang? Duduk marah-marah kat orang. Kan berapa ramai di luar sana dia duduk marah-marah kat orang. Akhir sekali dia isteri kedua. Jangan bergurau dengan takdir orang. Kerana kita belum tentu takdir kita sendiri. Jangan duduk sibuk dengan takdir orang. Agak-agak takdir orang itulah takdir kita juga. Inilah belajar tauhid. Belajar tauhid ialah sibuk dengan Allah. Dan sibuk dengan diri kita dengan Allah. Bukan sibuk dengan orang. Masya Allah Ustaz. Sebenarnya Setuju. itu saya tujukan kepada wanita Malaysia yang ada hasrat, ada keinginan, ada plan mau berkahwin dengan lelaki Indonesia. Jangan sampai menyesal. Karena miskin di Indonesia dengan miskin di Malaysia itu lain. Lelaki warga asing lebih romantik daripada warga Malaysia. So diorang mungkin lagi tertarik dengan ayat-ayat mereka. Biasanya lelaki warga negara asing ni rajin bekerja, romantik, caring. Biasanya lelaki Melayu ni kadang-kadang taklah romantik sangat kan. Lepas tu garang. Macam tu lah. Kerja pun kadang-kadang tak apa nak rajin. Bagi saya mungkin lelaki warga asing lebih romantik daripada lelaki Melayu kita. Sebab lelaki Melayu selalunya di awal percintaan je diorang sweet, romantik kan. Tapi bila dah kahwin lain pula. Tapi berbeza dengan lelaki luar negara sebab kita dapat tengok diorang sebelum dengan selepas pun tetap sama, romantik. Bagi saya lah, kalau perempuan Melayu lah khususnya kan sukakan dia punya warga asing sebab maybe dia punya adat kot. Sebab kebanyakan kita punya lelaki Malaysia kadang-kadang dia punya mentaliti rendah. Dan kadang-kadang pemikiran diorang pun macam up to date lah kan. Oh, sudah kita lihat ya beberapa video ini guys. Kalian memiliki pendapat ataupun komentar mengenai hal-hal ini boleh tulis di kolom komentar ya. Ya, karena ini kita lihat juga sih kayaknya ada perdebatan ya di antara mereka mengenai warga asing yang datang berniaga ke negara mereka. Sebenarnya sih kenapa bisa warga asing bisa berniaga ataupun berdagang di negara mereka? Kenapa bisa? Apa reaksi ataupun langkah yang diambil dari pemerintahnya? Apakah pemerintahnya mengambil langkah untuk selanjutnya ataukah diam aja? Nggak tahu juga sih guys ya. Kita hanya melihat dari beberapa video ini, sepertinya mereka kurang suka kepada warga pendatang asing yang berniaga di negara mereka. Kita lihat juga lah ya. Tadi disampaikan Ustadz yang terakhir itu ya guys, mengenai orang-orang istilahnya sih menyentil ya. Dalam hal ini guys aku nggak mau banyak komentar, silahkan kalian tulis di kolom komentar. Sekian dan terima kasih, thanks for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.